Oh, 3 ekor 3 ekor. Okay kan, Assalamualaikum, selamat pagi kan. Oh, ini aku ada yang batang pun lain dah. Aku duduk tiang nombor 3. Ni baru pukul 9 kan. Aku sapat tadi dah kan. Aku saja terang-terang ngai dulu. Ini aku ngai boteng lagi. Layang santai-santai tengok, relax-relax. Aku pakai isi udang. Beli kedai Aceh tadi. Boleh dah kan. Tang lama, anak lama. Dia ada 3 ekor. Saja buat puas-puas kan. Balik boleh goreng tau. Tapi aku sekejap lagi aku ingat aku nak terang agak terang magic sini jadi dah. Kok ada ikan nak makan tau. Gini lah kan cuaca pagi. Bulan-bulan puasa ni dah panas lagi ni. Sekejap lagi kalau panas dah arah kan ni. Aku ingat tak boleh turun dah kan bulan-bulan puasa ni. Tapi dah boleh tahan. Hari ni kebetulan hari 1 Mei, hari bekerja. Turun lah kan. Puas duduk rumah. Tapi bawah jambatan ni teduh sikit lah. Tak panas kan. Orang ramai orang ni. Setiap tiang ada orang. Air laju ni air nak surut. Bakar batu soda. Aku bakar batu saiz soda ni. Tapi anyut lagi. Oh, boleh kan? Boleh kan? Boleh. Anak gelama. Anak gelama. Saya goreng kunyit. Okey kan. Ni kali pertama ya aku tengah main jig sini. Tahu ikan sini nak makan jig tau. Tapi orang kabur sini ada senangi. Tahu senangi nak makan jig tau. Terang lah geng, bulan-bulan puasa ni tahu murah rezeki.
okey geng. Kita dah layan Apollo lah. Aku pakai jig ikan tak mau makan. Aku rasa sini payah makan jig kot. Try Apollo lah. Tahu layan anak-anak ikan. Boleh buat alik goreng. Oh, strike Oh, lucu. Kena sekok Apollo. Ni ikan ni sedap dak awal goreng. Aku tak makan ikan ni. Nampak orang duk main Apollo dari tadi. Ya, buat cukup buat panah plastik. Balik goreng sedap juga. Okay, kita Apollo lagi geng. Tengok layan anak-anak ikan lah. Jangan sama makan. Duk bawah jambatan ni bising geng. Bunyi lori. Dah ekor. Oh. Oh, 3 ekor 3 ekor. Lucu seekor boleh. Ekor. Dua ekor. Uish. Ni ikan ni kan dah larat nak siang ni.
Alhamdulillah geng. Strike off kamera geng. Allah. Senangi. First time lah saya senangi. Pakai jeep warna biru. Oh alhamdulillah rezeki. Saif tak usah mana lah. Dia boleh lah. Mana kata boleh main jeep sini geng. Alhamdulillah geng. Allah, ingat tak ada barang tadi. Oh, barang ada geng. Barang ada. Barang ada. Tapi air laju. Air laju. Dia terang ni. Aku saja geng nak terang. Ingat tak jadi. Oh, marah geng. Barang. Barang tak jadi boleh.